Hadirin hadirat yang dihormati, sebagai pengisian jiwa kita alunkan zikir Asmaul Husna dan seterusnya kita runtunkan ritma patriotik melalui lagu negaraku, lagu Sabah tanah airku dan lagu sekolah Sri Al-Fat, Sri Al-Fatih. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Demi meraihkan anak-anak yang telah mencapai kejayaan untuk sesi 2023-2024, alhamdulillah. Sebelum itu saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua ibu bapa yang datang pada malam ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian dihormati sekalian, melahirkan Hafaz Profesional ini bukan sekadar igawan semua ibu bapa, tetapi paling banyak yang terpaksa berkorban sebenarnya guru-guru juga. Rabbuha wallaili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Rabbuha wallaili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma. Manis dimulakan dengan penyampaian anugerah mata pelajaran terbaik tahun 1. Dengan pencapaian Al-Quran tertinggi bagi tahun 1 sebanyak 97%. Dipersilakan anak soleha Nodian Adrina binti Hasanuddin. Dengan pencapaian matematik sebanyak 98%, dipersilakan anak soleh Ashraf Syakir bin Sufian. Dengan pencapaian bahasa Inggeris tertinggi sebanyak 99%, dipersilakan anak soleha Mutia Zahra binti Abdul Malik. Seterusnya, dengan pencapaian mata pelajaran sains sebanyak 98% dan matematik juga 98%, dipersilakan anak soleha Nur Ain Fatini binti Hairun. Juga dengan mata pelajaran sains dan matematik sebanyak 98%, dipersilakan anak soleh Eh Kamil Ihsan bin Muhammad Aiman. Seterusnya, dengan mata pelajaran Al-Quran sebanyak 97% dan Jawi sebanyak 100%, dipersilakan anak soleh Adam Ashraf bin Khairul Hilmi. Berikutnya, dengan pencapaian Al-Quran sebanyak 97%, Tauhid 100% dan Bahasa Arab 95%, dipersilakan anak soleh Ahmad bin Jupri.
dengan pencapaian bahasa Melayu sebanyak 100%, sains 98% dan matematik 98%. Dipersilakan anak soleh Muhammad Akif bin Muhammad Asri. Seterusnya, dengan pencapaian mata pelajaran Al-Quran sebanyak 97%, Tauhid Akhlak 100% dan Bahasa Arab 95%, dipersilakan anak soleh Nafi Syafi bin Saiful. Dan penerima terakhir dari kelas tahun 1, anugerah mata pelajaran terbaik dengan pencapaian mata pelajaran Al-Quran sebanyak 97%, Tauhid dan Fiqh 100%, Khot 98%, Jawi 100%, Imla 98%, dan Bahasa Inggeris 99%. Dipersilakan anak soleha Desi Hana binti Muhammad Azharuddin. Kita beralih pula ke kelas tahun 2, anugerah mata pelajaran terbaik dengan mata pelajaran khot sebanyak 99%. Dipersilakan anak soleha Naila Sofia binti Arifin. Seterusnya, dengan pencapaian 100% dalam bahasa Inggeris, dipersilakan anak soleh Abdullah Fahmi bin Muhammad Zaris Sufian. Berikutnya, juga pencapaian 100% dalam mata pelajaran bahasa Inggeris, dipersilakan anak soleha Ainul Huda binti Herianto. Penerima berikutnya, juga pencapaian 100% dalam mata pelajaran bahasa Inggeris, dipersilakan anak soleha Andi Aisyah Insyira binti Andi Muhammad Farhan Akmal. Seterusnya, juga pencapaian 100% dalam bahasa Inggeris, dipersilakan anak soleh Habib Muhammad bin Muhammad Fikri. Seterusnya, juga pencapaian 100% dalam bahasa Inggeris, dipersilakan anak soleha Hanania binti Herman. Berikutnya, dipersilakan dengan pencapaian 100% juga dalam bahasa Inggeris, dipersilakan anak soleh Raja Abdullah Aryan bin Raja Ali. Seterusnya, dengan pencapaian sains sebanyak 100%, dipersilakan anak soleh Al-Ayash bin Ibnu. Penerima berikutnya, dengan pencapaian tauhid dan imla sebanyak 99% dan bahasa Inggeris 100%, dipersilakan anak soleh Muhammad Furqan bin Muhammad Ridwan. Seterusnya, dengan pencapaian bahasa Arab 92%, khot 99% dan bahasa Inggris 100%, dipersilakan anak soleha
Alza Alfia Alia binti Saharuddin. Seterusnya dengan pencapaian mata pelajaran Al-Quran, Khot dan Imla sebanyak 99%, Jawi 94%, Bahasa Melayu 96%, dan Bahasa Inggeris 100%. Dipersilakan anak soleha Khalisa Hayani binti Muhammad Asri. Dan penerima yang terakhir dari kelas tahun 2 dengan pencapaian mata pelajaran Tauhid sebanyak 99%, Fekah 98%, Khat 99%, Jawi 94%, Akhlak 98%, dan Matematik sebanyak 100%. Dipersilakan anak soleh Naim Syahmi bin Saiful. Beralih pula kita kepada anugerah mata pelajaran terbaik tahun 3, mata pelajaran Al-Quran sebanyak 99% disandang oleh anak soleha Nur Alia Syuhada binti Muhammad Rizal. Seterusnya mata pelajaran Al-Quran sebanyak 99% disandang oleh anak soleha Raudatul Jannah binti Muhammad Mazli. Bagi mata pelajaran Khot sebanyak 99% disandang oleh anak soleh Amar Safwan bin Asri. Seterusnya mata pelajaran Khot sebanyak 99% disandang oleh anak soleh Al-Fayyad bin Ibnu. Seterusnya mata pelajaran Al-Quran dan Khot sebanyak 99% disandang oleh anak soleh Muhammad Nur Iman bin Ismail. Penerima terakhir mata pelajaran terbaik tahun 3 dengan mata pelajaran terbaik Tauhid 100%, Akhlak 100%, Bahasa Arab 98%, Sirah Bahasa Inggeris 100%, dan Sains 98%. Disandang oleh anak soleha Nur Hasanah Husainah binti Hasanuddin. Beralih pula kita dengan anugerah mata pelajaran terbaik tahun 4. Mata pelajaran terbaik Al-Quran dengan 98%. Dipersilakan anak soleha EH Kasih Islam binti Muhammad Aiman. Seterusnya mata pelajaran Khot terbaik 96%, dipersilakan anak soleha Afifah Zahra Raihana binti Ahmad. Bagi mata pelajaran Akhlak dengan markah 100%,
Dipersilakan anak soleha Nur Auni binti Sabara. Seterusnya, mata pelajaran imlak terbaik dengan mendapat 100%, Jawi 90% dan Bahasa Inggeris 94%, dipersilakan anak soleha Qurratul Ain binti Rudiansyah. Seterusnya, mata pelajaran Tauhid 91%, Tajwid 97%, Tafsir 100% dan Sirah 95%, dipersilakan anak soleha Nur Afifah Fahmida binti Nasir. Seterusnya, mata pelajaran fiqah dengan mendapat 98%, hadis 100%, sains 96%, matematik 94%, dipersilakan anak soleh Muhammad bin Arifin. Dan penerima terakhir bagi mata pelajaran terbaik tahun 4, mata pelajaran Tauhid 91%, Bahasa Arab 94%, Tafsir 100%, Bahasa Melayu 88% dan Sejarah 88%, dipersilakan anak soleh Muhammad Azhari Syahmi bin Azizan. Seterusnya, dengan pencapaian mata pelajaran Jawi sebanyak 87% dan Sejarah 90%, dipersilakan anak soleha Nurhana binti Arsad. Seterusnya, dengan pencapaian Al-Quran sebanyak 99%, Fiqah 91% dan Bahasa Arab 90%, dipersilakan anak soleh Ahmad Hadi bin Ishar Hamka. Seterusnya, dengan pencapaian Tauhid sebanyak 97%, Khot 92%, Bahasa Inggeris 96% dan Sejarah sebanyak 90%, dipersilakan anak soleha Uji Aura Khadijah binti Zulkifli. Dan penerima terakhir dari kelas tahun 5 dengan pencapaian mata pelajaran imlak sebanyak 99%, hadis 93%, Bahasa Melayu 96% dan Sains sebanyak 90%, dipersilakan anak soleha Farzana binti Jupri. Seterusnya, bagi kelas tahun 6 anugerah mata pelajaran terbaik, dipersilakan penerima yang pertama dengan pencapaian khot sebanyak 95%, anak soleha Nabiha Irtina binti Muhammad Sarif. Seterusnya, juga dengan mata pelajaran khot sebanyak 95%, dipersilakan anak soleha
Safia binti Muhammad Fauzi. Seterusnya, mata pelajaran Imla sebanyak 99%. Dipersilakan anak soleha Qurratu Aini Mahfuzah binti Abdul Malik. Berikutnya, dengan pencapaian 100% dalam mata pelajaran Tajwid, dipersilakan anak soleha Siti Aisyah binti Stanis. Seterusnya, dengan pencapaian bahasa Melayu sebanyak 92%, dipersilakan anak soleha Amira binti Muhammad Herman. Berikutnya, dengan pencapaian bahasa Inggeris sebanyak 100%, dipersilakan anak soleh Muhammad Fazli Haikal bin Jafar. Seterusnya, dengan pencapaian matematik sebanyak 94%, dipersilakan anak soleh Muhammad Hanafi bin Muhammad Jupri. Wakilan. Hanafi. Seterusnya dipersilakan dengan pencapaian Al-Quran sebanyak 99% dan fiqh 90%. Dipersilakan anak soleha Syazatul Mardia binti Sulaiman. Seterusnya, mata pelajaran hadis 97% dan bahasa Melayu 92%. Dipersilakan anak soleha Nur Hashifa Izian binti Hamid. Seterusnya, dengan pencapaian 100% dalam mata pelajaran Tajwid dan Bahasa Inggeris, dipersilakan anak soleh Ashmal Farhan bin Ashmal Yani. Berikutnya, dengan pencapaian mata pelajaran Imla sebanyak 99% dan Bahasa Inggeris sebanyak 100%, dipersilakan anak soleha Nurhana Batrisha binti Muhammad Khairi Rano. Seterusnya, dengan pencapaian mata pelajaran Imla sebanyak 99%, Bahasa Inggeris 100% dan Sains sebanyak 86%, dipersilakan anak soleh Muhammad Mirza Muzaffar Shah bin Zurhaman Shah. Seterusnya, dengan pencapaian Tauhid dan Bahasa Arab sebanyak 100%, Fiqh 90% dan Hadis 97%, dipersilakan anak soleha Aina Izzati binti Azmiza. Seterusnya, dengan pencapaian mata pelajaran Tauhid dan Sirah sebanyak 100%, Akhlak 95%, Fiqh 90% dan Bahasa Melayu 92%, dipersilakan anak soleha Nur Damia Davina binti Hasanuddin. Seterusnya,
dengan pencapaian 100% dalam mata pelajaran Tauhid dan Tafsir. Al-Quran 99%, Bahasa Melayu 92%, dan Jawi 87%. Dipersilakan anak soleha Amira binti Amiruddin. Seterusnya, dengan pencapaian mata pelajaran penerima yang terakhir, VK 90%, Akhlak 95%, Tajwid 100%, Hadis 97%, Bahasa Melayu 92%, Sejarah 90%, dan mata pelajaran Matematik 94%. Dipersilakan anak soleha Nurul Ain binti Sabah.